Hello, alamak mengelaba. Jenaka ro Bookaung macam apa le? Okay, di ni di video malah jenaka di mana jenaka di aku jenaka di video kau yang ni deh. Lama alam apa aku mana? Okay, tak jumpa jenaka di ni mah. Tetap tahun ni tu le. Nara dah hujan ro. Jenaka lama mana? Video wadah apa le tu le? Tuah jenaka ambau si le lupa tu macam apa le? Ambau si video le lupa tuah mana? Jenol letih mah di mah wano, di mah. Jadi ale asong yau nabi wano. Okay, tajamu jenol ne tutu cia. Let's go.